Disebabkan hampa enjoy video transfer window, hari ni kita nak release series baru sikit lah. Series ni adalah kami akan decide ataupun kita akan predict kita pilih lah 5 transfer yang kelab yang Big Six patut sign. Yang kelab tu patut sign. Okay, so untuk edition kali ni kita start dengan Arsenal dulu. Obviously lah, sebab Zaid tak ada, takkan aku nak cakap pasal Liverpool walaupun dari Nunes nak dekat lah. Sebab kami fan Arsenal, aku rasa kami boleh bagi better insight lah kan. Kita start series dengan Arsenal dulu. Okay, so a little bit intro pasal Arsenal. Aku rasa last masa dalam presser ataupun masa interview lah, dalam post-match interview, pre-match interview, Arteta kata untuk next season dia tak kisah Champions League ke Europa League ke, tapi apa yang dia nak adalah dia 22 outfield player dan 3 goalkeeper. So sebenarnya in total 25 players lah, which is minimum number of requirement untuk, bukan minimum, maximum number of requirement untuk main European competition. So sekarang kalau aku buang, okay, aku baca sekarang ni Arsenal ada 16 outfield player. Kalau aku buang player yang nak keluar 16 outfield player tu adalah Tomiyasu, Cedric, Tierney, Tavares, Ben White, Holding, Magalhaes. Midfield Partey, Lokonga, Elneny, Xhaka, Odegaard, Smith Rowe. Tackle Saka, Martinelli, Nketiah. Aku tak bubuh Lacazette sebab dia belah dah. Pepe aku rasa sebab dia nak pindah. So 16 aja player. So maknanya Arsenal at least kena sign 6 player. Betul. 6 player. Okay, tapi achievable lah. Macam tak ada. Aku rasa tak achievable lah. Achievable kalau Champions League. Tapi Saliba loan akan balik. So aku rasa Arsenal akan sign 5 player. Sebab dia Arteta kata dia nak 22 outfield player. Okay, so position yang Arsenal kena sign adalah striker, aku rasa left wing sebab Pepe nak pindah, left wing lah ataupun right wing. Player boleh main kedua-dua winger lah. So satu je winger tapi boleh main kedua-dua winger. Left midfield, sebab aku rasa aku tak larat tengok Saka dah, aku nak different profile lah. Dan Saka, and then backup untuk full back sebab Tavares not up to standard. Betul. And seorang lagi aku rasa disebabkan striker Arsenal pendek, striker yang boleh minta target man lah. So kita start dengan striker dulu. So Arsenal patut yang sign 2 striker. Okay, siapa hang rasa Arsenal patut sign? First, ialah yang paling link kuat daripada season habis tu, Gabriel Jesus. Sebab bila hang tengok sekarang, trend sekarang adalah striker tu dia tak main sebagai all and out striker kan. Most yang nak main all and out striker adalah mostly Manchester United untuk kelab besar pun, Spurs kan. Tapi kalau hang tengok Man City, Liverpool, depa tak main all striker. Striker depa tu adalah winger kan. Macam kalau kat Liverpool dulu Mane dengan Salah lah. Sekarang ni Ruiz Diaz dengan si Salah. Arsenal sekarang ni memang depa cuba nak buat, sebab kalau hang tengok statistik macam mana Lacazette main, dia tak main dekat depan sangat, dia akan turun deep untuk try intercept bola, untuk dapat link up play. Yang true striker adalah Saka dengan Martinelli. Jadi Arsenal perlukan seorang player macam Gabriel Jesus. Sebab dulu kan Jesus ni, apa yang Pep score kat dia adalah dia memang bagus dekat high intensity pressure. So bila hang nak curi bola daripada orang, hang penting tu adalah high press lah. Masa hang tengok, aku ingat lawan Real Madrid, Jesus jaga Carvajal, Jesus jaga sampai Carvajal tau. Kan? Jesus main sampai daripada position tu dia sampai jaga Carvajal. Dia bagus in term of untuk hantar pressure dari awal. So bagi aku Jesus bagus juga dapat sign Jesus. Dia boleh main, dia ada upgrade daripada Lacazette. Lacazette dia buat bagus kan tau. Dia boleh ambil bola, dia boleh intercept bola daripada bawah apa semua. Tapi masalahnya lepas dia intercept tu, dia lambat gila nak masuk dalam kotak. Kan? So dia either Martinelli atau Saka akan shoot, atau Martinelli akan Saka akan cross, ataupun yang paling penting bagi aku yang paling penting Saka dengan Martinelli shoot, lepas tu fumble tu. Second ball tu siapa nak ambil? Lacazette selalu lambat nak masuk dalam kotak, tu masalah dia. Jesus bagi aku dia ada intelligent nak buat benda tu. Positioning dia tak besar, tapi kenapa dia boleh masuk dalam Premier League, boleh masuk dalam professional football adalah dia pandai. Posisinya dia pandai, cun gila, dia pandai cari ruang. Banyak kali ruang dia kosong yang dapat score goal, macam untuk Man City tu banyak kali dia buat. So bagi aku logik target Jesus orang. Okay, so in term of nak komen banyak pasal Jesus lah. First kali kita kena consider yang ni adalah first time Arteta nak sign seorang striker. And masa Arteta masuk,
first signing dia Gabriel Magalhaes kan. So dia sign seorang defender. Kita nampak profile seorang defender macam mana dia nak. Lepas tu dia sign midfielder, dia sign Partey, defensive midfielder. Attacking midfielder, dia ada sign Odegaard. So dua posisi yang tak sign lagi adalah striker dan juga left winger. Tapi aku kecewa sikit lah kalau hang striker pertama yang hang nak sign untuk kelab hang adalah bukan seorang prolific striker. Okay, aku tahu masalah Arsenal ni, dia tak ada masalah untuk create. Last season pun Odegaard nombor 3 top creator. Nombor 3 di belakang Bruno Fernandes dan juga Trent. KDB. So Bukayo Saka pun dalam top 7 creator. So masalahnya Arsenal tak ada masalah untuk create chance. Benam chances tu. Masalah nak benam chances. So kalau nak benam chances, hang sign Jesus, aku tak tahu kat mana jalan penyelesaian dia. Sebab Jesus ni aku tengok statistik dia dalam career dia dekat Man City, sekali je yang dia score lebih 20 gol dalam all competition. So kita nak selesai, kalau hang nak fight for top league kan, Arteta kata satu season tu hang kena jadi macam City dan Liverpool, hang kena score 100 gol. Kalau striker hang tak boleh score 30 gol in all competition, hang tak akan capai benchmark tu. True. Jesus aku rasa kat City dengan supplier duk ada Kevin De Bruyne, Mahrez, Sterling, Foden, dia tak boleh score sampai 25 gol, 30 gol. So kat Arsenal pun aku tak nampak dia boleh buat benda tu lah. Tapi peranan dia kat Arsenal, dia takkan jadi number 9 lah. Betul. Aku rasa dia false 9. So untuk sistem ni works kan, Arteta ni macam gamble sikit lah kat Jesus ni. Arteta gamble bukan on Jesus, tapi gamble on Saka dan juga left winger. Aku tak tahu Martinelli akan start atau tak. Sebabnya dia akan jadi macam sistem Liverpool lah. Firmino masuk dalam, Salah dengan Mane macam tu kan. Tapi masalahnya Salah dengan Mane ni, depa dah consistently at least 20 gol semusim. 2-3 season dah. 2-3 season dah. Lepas tu kalau macam the best, depa sampai 30-40 gol. So kalau depa paling bodoh pun depa 20 lebih gol. So masalah player Arsenal ni, player muda kan, ceiling memang tinggi tapi depa tak prove lagi. Okay, Saka aku happy lah, dia dah reach benchmark 10 goals tu kan, dalam Premier League 11 gol season lepas. Martinelli belum lagi. So basically Arteta is betting on kalau dia bagi jaga Gabriel Jesus main, Jesus akan buat high pressure daripada depan yang volume yang sangat banyak. So hantar bila hang press banyak, hang lagi banyak chance nak score gol. So Arteta betting untuk Saka dan Martinelli score gol yang lebih tinggi lah next season. Itu lah aku rasa. So Arteta dia tak pilih approach macam Spurs di mana harapkan Kane dengan Son untuk score gol. So dia pilih Man City punya approach di mana Jesus drop down so supaya semua team tu boleh score lagi banyak gol. Aku rasa lah, itu aku rasa. So having said that, aku rasa seorang striker tak cukup. Sebab Nketiah akan sign kontrak, Lacazette pindah, tapi Nketiah dengan Jesus pendek. So hang rasa Arsenal patut lah sign seorang striker yang macam target man punya profile lah. Aku rasa memang perlu lah seorang yang depa target segi adalah, yang bagi aku logical adalah Gianluca Scamacca tu lah. Bagi aku dia logical sebab macam video sebelum ni aku cakap dia adalah paling terdekat resemblance dengan Vlahovic. Bila hang tengok profile yang Arteta tengok lah masa tu, profile yang Arteta striker yang Arteta tengok masa tu adalah dia kena tinggi, besar. Hang tengok dia target DCL, Dominic Calvert-Lewin, Osimhen, Vlahovic, siapa lagi. Kira striker-striker tu semua besar and strong tapi boleh score gol. Bagi aku hang main false 9 tu cun, tapi in the end hang kena ada pure scoring striker and striker yang ataupun orang kata apa, plan B. Kalau false 9 terjadi, hang boleh bawa masuk hang tak boleh ada satu plan lah bagi aku kan. So bagi aku Gianluca Scamacca tu laju, link up play boleh brush up sikit, shooting cun. So muda lagi, boleh masuk bagi dalam line up ni kalau dapat. Ya, aku cara hang nak approach transfer window season ni, hang kena ada something in mind yang next season adalah 5 subs tau, 5 pertukaran. Betul. Hang nampak 2 best team in the world ataupun 2 best team in Premier League buat transfer depa macam mana. City sign target man striker Erling Haaland, striker yang tinggi lah, 1.9 ke apa. Liverpool sign Darwin Núñez, aku rasa dah dekat dah akan sign lah Darwin Núñez. Tu pun striker yang tinggi juga. So ni membuktikan yang depa dah ubah approach dia. Pep Guardiola yang seorang manager yang tak kisah main tak ada striker, main false 9 pun dia ubah approach dia. Kita perlukan striker yang boleh header. Lepas tu Liverpool pun sign big striker. Sebelum ni pakai Firmino je, pakai Jota, kadang-kadang Mane main striker. So kedua-duanya kelak dengan Guardiola, depa realise tau, kalau dalam Premier League ada sistem 5 sub ni, hang kena ada banyak plan B. Hang kena ada variasi, boleh main striker pendek, boleh main striker tinggi. So ni adalah masa untuk Arsenal kena sign striker yang tinggi.
Tapi having said that, kita kena consider juga bajet Arsenal. Kalau Arsenal berjaya beat Spurs untuk dapat Champions League, so aku tak kisah Arsenal mungkin akan go for better forward. Tapi hang kena faham, bajet Arsenal tak besar. Dah masuk ke Europa League. Last season Arsenal adalah tim yang spend paling banyak dalam Premier League, 150 juta ke untuk 6 players. So aku tak expect Arsenal akan spend more than that. So aku yakin lah Arsenal tak akan spend lebih daripada 150 juta lah. Aku rasa boleh. Tapi tengok aku rasa boleh. Aku rasa boleh, tapi kena consider sales lah. Sales daripada Guendouzi, sales daripada Torreira, daripada Bellerin. Sebab dia pun takkan spend banyak. Arteta ni basically tak proven ni pun. Kenapa nak percaya kat dia? Mungkin Arsenal akan spend banyak season depan kalau Arsenal qualify ke Champions League. So aku rasa sebab tu lah Arsenal target macam Skamaka ni, sebab dia bukannya proven player lagi. So dia baru umur 23, 24. Dia tak peak as a striker. So macam orang kata dia ni option yang budget lah. Sebab Arsenal punya first bid pun kat dia 30 juta pound kan. So Sassuolo kata Arsenal ni kurang 10 pound more. So depa nak around 40 to 45. So hang tengoklah kadang pasaran untuk striker. Jesus pun pergi sampai 42 juta pound. Striker yang tak skor gol yang banyak. So basically kalau hang nak skor 30 gol, 40 gol semusim, at least 25 ke 30 lah. Hang kena banyak macam mana Liverpool nak banyak dalam dunia so. Kan 80 juta pound kalau add on pergi sampai dekat 85 ke 90, Arsenal memang tak boleh lah. Arsenal tak boleh afford tu sebab hang tengok squad Arsenal. Squad ni macam tak lengkap tau. Untuk fight for untuk main European, bukan untuk fight lah, untuk main ke European stages. So basically approach yang Arsenal kena buat adalah spend bajet dalam 30 ke 35, maksimum 40, tapi kena spend banyak kan, 4 ke 5 player. So aku rasa Skamaka suits the profile. And Skamaka pun aku tahu dalam video sebelum ni aku mention yang player Itali jarang nak keluar daripada La Liga. Yes, Skamaka prefer untuk stay di Itali. Tapi kalau siapa tengok balik rekod dia, history dia, basically dia start academy kat Itali, lepas tu dia pergi dekat PSV tak silap aku, Liga Belanda. So dia pernah main dalam 3-4 season kat Liga Belanda. So aku faham kenapa kita nak beli dia, sebab tak ada masalah untuk communicate in English. 4 tu kat Liga Belanda memang dia boleh speak English. So dia boleh main kat Liga luar. Masalah stumbling block sekarang ni adalah PSG nak dia. And Luis Campos bila dia nak player, dia tak cari player yang macam high profile lah. Dia macam dia ada mata tau untuk detect orang apa belian yang rough diamond ke apa. So kalau aku tak nampak logik macam mana Skamaka nak pilih Arsenal instead of PSG. Aku nampak tapi tak apa kalah ternampak. Sebab apa? Sebab kat PSG tak boleh main first. Kenapa macam tu lah. So aku mengharapkan lah. Aku mengharapkan dia ambil Arsenal ni, yalah Arsenal bukan top tier 1 kan. So at least main Arsenal lu, lepas tu bawa lah pindah PSG or something like that lah. So yang tu je lah harapan. Okay, so next position, left centre mid. Xhaka punya position lah. Aku rasa mereka memang perlukan gantikan seorang kat situ. And sebab dah 5 tahun dah dengan Xhaka. Aku rasa bukan sampai masa untuk buang Xhaka, simpan lagi Xhaka, tapi rotate player kat situ lah. Yang target terdekat adalah Yuri Tielemans lah. And tengok rumours pun kata Arsenal confident untuk wrap up Tielemans punya signing. Profile dia aku tengok lebih kurang Xhaka je sebenarnya kan. Apa yang dia buat in terms of attacking, cuma dia lebih kreatif lah. Tapi in terms of defensive sama dengan Xhaka. So nak kata like for like, mungkin attacking threat tu akan lebih tinggi lah. Tapi defensive threat tu aku harap kalau Arsenal sign dia, fan-fan Arsenal tak harap lah yang dia akan buat defensive side tu banyak. Sebab kalau dia buat 2-3 mistake, aku tahu toxicity fan Arsenal ni macam mana nanti. Bagi aku kalau dapat sign dia, okay cun. Basically untuk posisi left centre mid ni, the perfect ni hantar apa dia, Bruno Guimaraes. Betul ya? Tak apa benda Arsenal buat last Januari. Tahu pun. So macam tidur tak payah orang nak fikir Tielemans ke Fabian Ruiz ke apa. Yang tu patut offer terus lah Bruno tu. Tapi kenapa tak offer buat lambat-lambat. Tapi sebab negotiation teknik tampak pula. Sebab dia boleh pass, dia boleh score, dia boleh dribble, dia boleh defense. So sekarang ni kan kena pergi ke take option, tiba-tiba lah nak bonek nama Tielemans sebab murah, lepas tu bagus lah. Kena terima lah. Sebab Tielemans ni yes aku dia bukanlah number one choice aku lah. Number one choice aku obviously sebelum ni Bruno Guimaraes. Tapi macam aku cakap awal tadi, Arsenal ni bajet bukan unlimited, Europa League je. So kita kena sedap diri kita kena sedap position kita. So untuk midfielder bajet kita paling maksimum pun 30 lah boleh sign.
So aku rasa Tielemans suits that profile. Tinggal setahun dia. And tambah pula experience dia ada main 120 ke 130 apps dalam Premier League. Betul, banyak. Dia adalah very experienced player. So far dalam career dia dah main kat 400-500 game dah. Campur Anderlecht, campur Belanda, campur Belgium, campur Leicester, campur Monaco. So dia pun jarang injured. So untuk 25 juta, 25 aku rasa opening bid lah. So akan end up dengan 30 juta. Player yang main kat World Cup, main kat Euro, main dalam squad Belgium. Boleh score goals. So aku rasa bagus sangat bagus sangat lah. So basically dia ni macam Gundogan untuk Man City ataupun Thiago untuk Liverpool lah. Dia attacking 8 kan. Dan sebab lagipun aku rasa memang dia boleh bawa improvement lah untuk squad Arsenal. Sebab dah berapa lama dah kita nampak bukan Saka tak bagus. Berapa lama dah kita start dengan Saka. So kita tak tahu tau seorang ideal midfielder ni selalu patut main macam mana. Macam kat Arsenal lah. Striker tak ada striker kan. Bila hang nampak Nakita main memang dia tak bagus. Tapi macam macam ni rupanya striker patut main. Try luar kotak, bersukat, boleh curl. So hang macam parti masuk Arsenal. Macam ni rupanya midfielder main. Defensive midfielder macam ni kan. Macam ni rupanya orang. So macam aku harap Tielemans bisa bawa impact macam tu lah. Saka selama ni dia limited, tak boleh run banyak. So Saka tu lah masalah dia. Dia dribble dia memang out. Aku jarang nak nampak dia dribble 2 meter. Nampak tu aku rasa sekali dua pun aku miss gila babi kan. Dia buat kan. So Tielemans ni upgrade dia kat bab tu lah. Dengan Saka. Tu lah, aku nampak yang macam point yang aku cakap tadi. Untuk hang be a highly competent team untuk fight for Champions League places, hang kena score 100 gol semusim. So untuk link lah dengan point kita yang Gabriel Jesus drop down, lepas tu open space untuk player. Aku rasa Arteta nampak yang Tielemans ni boleh score goal dekat dalam Leicester consistently lah. Start season dalam Premier League 5 gol, 4 gol, 6 gol. And aku tak terkejut kalau masuk Arsenal dia boleh score 7 ke 8 gol dalam liga ataupun 10 in all competition. Sebab masa kat Anderlecht satu season tu dia pernah score 17 gol tau as a midfielder. So aku harapan tinggi lah kat dia, harapan tinggi. So tu Tielemans. Okay, next. Kat mana? Left back lah dong. Backup untuk full back lah. Aku sebab Nuno Tavares lah. Kita memang kena ada backup kat situ lah. Satu Nuno Tavares, dua si Kieran Tierney tu memang injured. Aku rasa Tavares aku rasa mampu pick dia lah. Memang buang lah kan. Tapi disebabkan dua-dua ni tak reliable. Tierney ni tak reliable sebab dia quite injured. So memang kena perlukan seorang left back. Aku dengar dua Hickey tak dengan si Zinchenko, tapi bagi aku ambil Zinchenko lah kan. Zinchenko tu bukan saja dia boleh main left back, dia boleh main midfield. So why not sign dia untuk cover. Sebab Arteta ni dia memang ada fetish tu. Fetish seorang player yang boleh main banyak position. Sebab tu dia nak Jesus boleh main striker, boleh main winger kan. Sebab tu dia ambil Tomiyasu boleh main semua kat back four tu. Hickey tu boleh main left back dengan right back. Lepas tu Zinchenko ni boleh main midfield dengan left back. So Zinchenko good backup untuk left back. Walaupun main target aku rasa Arteta nak tak dia dekat midfield tu, main dengan Partey antara Tielemans dia. Tapi Zinchenko bagi aku hang kena sign kau, sebab dia boleh main banyak position. And dekat left back tu dia boleh main ganti Tierney. Ke hang ada option lain? Ya, aku tak rasa Arsenal akan sign Aaron Hickey dan salah satu. Aku rasa salah satu. Tapi aku nak kata yang mereka put on hold Hickey dulu. So mereka akan fokus Zinchenko dulu. Betul. Aku first of all aku happy lah yang Arsenal approach season ni adalah untuk target player yang ada experience. Benda tu yang Arteta cakap lepas habis season tu. First dia cakap pasal hang cakap tadi, dia nak 22 team kan, 22 outfield player. Second dia kata time untuk sign untuk player yang dah ready kan, yang dah ready made untuk masuk ke dalam Premier League. Bukannya nak cari muda-muda dah. Last season dia pada cari yang muda. Tengok dia pada ambil Tomiyasu, dia pun ambil Ben White, dia pun ambil siapa lagi aku dah tak ingat, Ramsdale apa semua kan. This season dia pun nak cari yang ready made pula. So bila ada kalau dua group tu gel, aku rasa highly likely Arsenal track ke season depan. Ayolah, so macam Zinchenko, dia player-player yang experience lah kan. Walaupun dia reserve je kat Man City, tapi dia ada trophy winning mentality tu. So dia pun in term of personality highly like orang suka dah dalam squad City. Dia funny, dia happy, dia happening, dia captain untuk negara dia, Ukraine. So dia macam ada good leadership quality lah kan. Kalau hang nampak yalah sebab Jesus
nak masuk bukan Jesus nak masuk Arsenal nak sign Jesus. So aku banyak tengok lah compilation Jesus tau. Banyak gol dia yang dia score. Zinchenko assist tau. Betul. So macam aku rasa ada good combination lah kalau Zinchenko masuk ni. So aku nak highlight yang Zinchenko ni dia walaupun dia boleh main sebagai left back, dia boleh main sebagai left midfielder. So aku nampak dia crossing yang cantik tu. Dia boleh main sebagai left winger kau tahu tak? Sebab aku suka sistem Man City. Ingat masa kita duk discuss kan dalam kita punya minute review. Kadang-kadang Foden main kiri, kadang-kadang Grealish main, kadang-kadang Sterling main. So ada dua perbezaan approach tu. Seorang kat inside, seorang boleh stretch macam bawa pergi depan lah untuk cross. So kita ada Martinelli main kiri, Smith Rowe main kiri, kedua-duanya kiri kanan. Mereka ni selalu kat inside. So kalau ada seorang winger yang boleh macam Zinchenko kan, dia boleh potong, dia boleh cross, dia pergi straight cross. So aku sangat-sangat appreciate that. So aku prefer Zinchenko lah. Okay, so aku rasa satu position lagi yang Arsenal kena sign adalah winger. Sebab aku rasa PP akan belah PP akan belah. Dia tak make expectation sign sampai 70 ke 72 juta pound kan. Macam kena scam lah, macam kena scam. Dia pun ambil agent baru nak pindah. So siapa choice winger? Kalau aku Gnabry tapi itulah Gnabry lah. Aku rasa highly likely tak dapat Kalau emotional value kita nak dia lah. Tapi kalau logical mungkin tak. Hang rasa sabar Arsenal betul target. So far aku tak dengar nama yang konkret lah. Tapi minggu ni tak ada, minggu lepas tak ada. Aku dengar macam masa season duk ada lagi Cody Gakpo lah aku dengar. Kalau hang ada, kalau ikut suka memang Gnabry lah kan. Gnabry lah betul-betul. Tapi tak realistik aku rasa. Tak realistik. Satu, dia macam nak, aku tak tahu dia nak stay kat Bayern atau pergi kat Real Madrid, aku tak tahu. Tapi kat Arsenal aku rasa dia highly likely lah. Satu lagi masalah gaji dia akan tinggi lah. Jadi dia kacau structure sikit lah. Tapi memang kena sign seorang yang boleh main kiri atau kanan sekaligus. Cody Gakpo tu lah macam aku kata tadi ya. Arteta target yang sekarang dah ready made untuk main straight slot in dalam Premier League. Cody Gakpo ni aku tak nampak yang dia adalah player macam tu. So mungkin dia akan cari winger yang lain lah. Memang sekarang rumours tak dengar. Mungkin sebab tengah fokus dekat tumpuk-tumpuk lane lagi kan. Winger still ada Saka untuk, tapi bagi aku Saka dah overwork lah. Overwork. Main full season ni kat England pula dia main kat Nation League itu. Nanti burn out gila-gila. Memang aku rasa kan masuk lepas habis Nation League ni dia Arteta kenal bagi dia rehat sebulan 2 bulan lah. Tidak memang Michael Owen punya career bro. Memang injured terus bro. Aku so far tak ada nama konkret lagi. Tapi argument aku untuk Cody Gakpo ada jugalah dia dengar nama. Walaupun dia sign kontrak season lepas, tapi PSV willing to let go dia 25 ke 30 juta pound. Cody Gakpo umur muda lagi, 22, boleh main kiri, boleh main kanan, and on top of that dia boleh score goals. Okay, sebab apa yang aku nak Cody Gakpo ni sangat-sangat adalah sebab hang tengok sekarang ni terlalu payah nak dapatkan striker dalam pasaran sekarang. Ready made striker bodoh-bodoh pun 60-70 juta pound. Dan tu pun a bit of gamble lah. Macam Darwin Núñez, yes dia proven dekat Liga Portugal. Tapi hang tak tahu kat Premier League dia boleh adapt ke tak. Betul. So aku nak Arsenal ambil approach untuk sign seorang winger yang ada physicality untuk jadi striker. Contohnya macam Van Persie kan. Arsenal Wenger convert dah jadi striker sebab tinggi dia 1.85, 1.86. So dia ada good technical ability. Sama macam Cody Gakpo. Cody Gakpo ni walaupun dia main winger 1.89 tinggi dia. So memang nampak dia ni boleh main striker tau. Tapi cuma style dia tak ada lagi. Yang buat dia mahal dah, dia tinggi tapi dia flare tau. Dia boleh dribble, dia boleh potong dalam. Last season all competition dia score 21 gol. Dalam Liga 12 gol, 13 assist. So kalau in term numbers aku minat lah dengan dia. Aku minat tapi aku tak tahu sejauh mana Arsenal akan try dah. Betul juga sebab kalau logik ke hang nak ambil Gakpo sebab bila hang tengok balik tak ada siapa akan main depan Saka. Dia paling kuat akan backup Saka ataupun akan main belah sana. So kena cari orang yang sanggup main belakang tu. Gakpo aku rasa bagus lah. Okay, tu aku rasa 5 nama lah yang Arsenal patut sign. Tapi backup Bissouma. Apa pendapat sebab Bissouma ni kalau aku lama dah minat dia, kenapa tak ada dia pindah pada Brighton lagi. Aku nak cerita dia ni. Kenapa Arsenal tak ada rumah dengan dia? Aku tak boleh terima tu. Ada lah baru-baru ni. Tapi macam memang kenapa Arteta tak fetish dia? Bukan top tier, tapi bagi aku dia penting gila sekarang. Sebab Partey ni pun macam Tierney suka injured juga, and dia dengan Partey je yang boleh main holding midfield dekat bawah tu kan tau.
Bissouma ni hang tengok lah rate taker dia macam mana. Most taker dalam Premier League 2 season betul-betul tak silap aku. Real Madrid nak banyak kali tapi disebabkan kes kat court tu kan. Masalah yang halang dia daripada pindah mana-mana. Tapi kalau ada peluang tiba tu ambil. Sekarang ni pun aku dengar dia available 20 lah. 20 pound. Tapi dia 20 pound 20 juta pound 30 aku ambil freely tu pasal ambil dia hang nampak dia defensive side bagus. Attacking dia pun bagus, bukan tak bagus. Yalah. Dah okey, orang dok hype Tchouaméni kan. Tchouaméni hang nampak Tchouaméni masuk Real Madrid dekat 100 juta kan. Sama Bissouma. Okay, kalau kita Bissouma 30 kan. Weh baguslah 30. Profile Tchouaméni dengan Bissouma tu sama je. Sebab Monaco nak beli Bissouma ganti Tchouaméni. Itu pasal. Apa nak ni? Aku pun tak boleh terima lah sebab aku tengok partai yang boleh injak Arsenal crumble. Tapi cuma aku waktu Elneny aku tahu dia sign kontrak kan. Tapi dari sudut hati aku kecewa sikit lah. Arsenal tak qualify ke Champions League. So hang terpaksa sign kontrak Elneny. And aku rasa kalau Arsenal qualify ke Champions League, dia akan let go Elneny, dia akan sign another defensive midfielder which is Bissouma. So sekarang ni at the moment aku rasa priority adalah Tielemans. Aku tak nampak Arsenal akan sign Bissouma dengan Tielemans kedua-duanya. Melainkan kalau Tielemans ni Arsenal gagal dapat, Arsenal akan try Bissouma, ataupun satu lagi option, Arsenal sign Tielemans, Saka belah, lepas tu Bissouma Arsenal sign kedua-dua Tielemans Bissouma. Tapi aku tak nampak Saka belah. Banyak sangat pergerakan. So aku rasa memang Tielemans je lah. So Bissouma macam melepas lah aku rasa. Sampailah dia macam geng-geng Yon Villa. Draxler, Higuain, Benzema. Benzema, aduh. Okay guys, ni adalah 5 transfer yang kami rasa Arsenal patut sign. Apa boleh komen kat bawah lepas ni hampa nak buat version mana pula. Target kami memang kami akan buat semua untuk top 6. Aku rasa MU pun mantap, Chelsea pun mantap. So komen kat bawah lepas ni hampa nak kami review team mana. Okay guys, jangan lupa untuk subscribe channel juga Raw TV. Target kita 40k sub. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care. Bye.